Sila ni Ustaz, Ustaz Basri ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Saja satu soalan nak tanya kepada doktor lah. Ada tak dalam kajian doktor dan pengalaman pembacaan mengenai Islamic Banking ni, kita tak tahu yang latest lah, yang latest shareholders Bank Islam ni. Sebab apa kekukuhan Bank Islam ni, dia bergantung kepada sources of fund and application of fund, sumber-sumber dana dan juga application of dana tu. Jadi kita takut adalah maklumat, setakat ni saya duk cari tak jumpa, yang terkini shareholders kepada bank tu sendiri, Bank Islam tu sendiri. Kita nak tahu juga dari segi portion, percentage. Allah. Ana rasa soalan ni pun patut ana tak ada jawab juga. Sebab ana bukan orang industri sebenarnya. Jadi nak kena minta tolong juga Tan Nazri lah. Pemilikan shareholding Bank Islam sekarang, Bank Islam Malaysia Berhad, satu syarikat swasta, anak syarikat kepada BIMB Holdings Berhad 100%. Jadi 100% owned by BIMB Holdings Berhad, sebuah syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia. Jadi kalau tuan-tuan buka surat khabar, dalam bidang finance, kewangan, saham yang tersenarai di bursa yang patut syariah ada dua saja. Satu BIMB Holdings Berhad, yang kedua ialah syarikat Takaful Malaysia. Dua tu saja, yang lain semua konvensional. BIMB Holdings Berhad 52% dimiliki oleh Lembaga Tabung Haji. Kemudian ada sedikit pemilikan daripada KUAP, Kumpulan Wang Amanah Persaraan, lebih kurang 8%. Kemudian ada EPF, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, lebih kurang 8-10%. Kemudian ada PMB, Pemodalan Nasional Berhad, dan kemudian lebih kurang itu juga 10%. Dan ada saham minoriti lah, pemegang saham individu yang beli saham Bank Islam direct di bursa dalam sekitar 15%. Jadi itulah percentage shareholding dalam Bank Islam, dalam kumpulan Bank Islam sekarang. Wallahualam.